Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni aku akan ulas sebuah filem yang banyak menang Grammy Awards. Tajuk filem dia tak lain tak bukan, okay, ialah Dunes. Okay. Mungkin pendapat aku ni adalah sikit macam bias sebab honestly aku bukan peminat filem-filem sci-fi macam ni, dan aku hanya cuba menonton filem ni untuk faham apa yang best sangat pasal filem ni. So, aku tontonlah filem ni dekat HBO Go sekarang. Okay, dan ini ialah pendapat aku berkenaan dengan filem Dunes. Okay, Dunes ni merupakan sebuah filem sci-fi. Okay, based on apa yang aku baca, filem ni ialah benchmark ataupun satu versi yang macam orang akan cakap, kalau tak ada Dunes ni, maka tak ada lah filem-filem fiction lain. Sebab dia adalah orang antara naskah karya novel asal yang memulakan generasi-generasi filem fiction. Okay, nak cakap pasal dia punya plot, for me, aku rasa plot dia is very simple. Tapi dia punya style, karakter banyak. Okay, dengan setting dia yang mana kita kena faham. So, di sinilah aku boleh katakan pasal apa aku kurang minat Dunes. Bukannya nak kata filem ni tak best, tapi personally aku cakap yang Dunes is not for me. Okay, so siapa nak kecam lah. Tapi pada aku, filem ni adalah sebuah filem yang not targeted semua peminat-peminat filem. Which is that kalau hampa dengar filem tu best, hampa kata, oh Dunes ni best lah apa. Jangan dengar. Tonton dulu. Dan kalau tonton tu rasa tak best, jangan pula pergi maki orang yang kata best tu. Okay, sebab kita raikan pendapat masing-masing. Okay, Dunes ni for me, okay, one of the greatest aspect lah yang aku suka dalam filem Dunes ialah dia punya CGI, dia punya tone. Okay, let's talk satu-satu. Okay, first sekali dia punya tone cerita ni, dia slow. Slow means that filem ni dia ada pace-pace dia yang tentu. Dan macam kalau apa nak harap filem ni ada action macam Star Wars, macam Star Trek, so aku rasa this movie is not for you. Sebab basically filem ni adalah sebahagian daripada dua bahagian ataupun asal buku dia ialah satu buku yang besar. So ini ialah part 1. So 2023 nanti ada part 2. Jadi kalau hampa nak tonton filem ni, pastikan ada minat lah terhadap setting dunia Dunes ni yang membolehkan hampa rasa excited. For me, aku tak rasa teruja sangat lepas aku tonton. Aku tonton macam, okay. Susahnya aku nak faham. Mungkin aku dah terlalu tua untuk memahami dunia-dunia macam ni kan, yang very complex. Dan mungkin aku adalah orang yang lebih suka filem-filem yang lebih simple, yang lebih straight out. Maksudnya kita macam faham. So I don't need setting yang terlalu besar maksudnya kan. So Dunes for me adalah sebuah filem yang personally biasa. Okay, tapi aku salute a few aspect of this movie. Dan aku faham lah kenapa filem ni berjaya memenangi Golden Globes kan, Oscar kan, sampai banyak sangat-sangat. Dan aku rasa aku puji lah dia punya CGI. Okay, CGI filem ni memang terbaik. Aku rasa dikala pembikin filem Hollywood sedang buat filem-filem yang bercorak CGI, Dunes adalah sebuah filem yang cuba untuk macam minimize penggunaan CGI, yang mana diorang rasa tak mampu nak nampak realistik, diorang tak buat. So which is in the end dia menghasilkan sebuah filem dengan CGI yang memang nampak agak realistik. Some of the scenes memang kita tak dapat nak decide which one is CGI, mana satu yang tak. So memang pembikinan filem ni dari segi CGI memang agak-agak teliti. Dan yang paling penting sekali dan yang paling aku cukup tabik ialah dia punya set, dia punya kostum. Okay, sebab filem-filem ni memerlukan kos dari situ kan, tak menggambarkan dunia-dunia yang fiction, dunia-dunia yang memang tidak ada dalam dunia yang real ni kan. Jadi aku rasa kelebihan Dunes adalah dari segi situ. So for those yang mungkin tak gemar lah filem-filem yang style macam ni, aku rasa if you want to watch this movie, aku rasa hampa akan terpegun dan terpesona lah melihat dia orang punya CGI, dia orang punya setting yang aku rasa memang antara filem yang nampak sangat-sangat mahal.
Nampak sangat-sangat mahal, nampak sangat mewah. Dan itu sajalah kan. Dan aku rasa aku perlu rewatch balik filem Dune ni supaya aku lebih memahami filem ni, sebab aku bukannya orang yang suka sangat setting-setting terlalu banyak ni, sebab aku tonton filem just untuk habiskan masa lapang aku. So Dune is not a movie yang apa boleh tonton untuk menghabiskan masa lapang lah, sebab there are lots of background character and so over yang aku rasa mungkin perlu hadam. So kalau hampa macam aku jenis okay, lepas setengah jam tutup pergi makan apa semua, aku rasa memang Dune agak susah nak kecap. Melainkan hampa baca dekat wiki. Satu lagi aspek yang aku rasa Dune ni hebat ialah dia punya cast. For me, daripada sebesar-besar watak utama sehingga watak-watak kecil-kecil yang surrounding karakter utama itu, pelakon ni memang cakap sangat bagus lah. Kita ada Jason Momoa, kita ada Zendaya, kita ada Oscar Isaac, lagi kita ada macam-macam. Okay, so the quality of the character untuk setiap apa ni watak-watak tu pun antara benda yang cukup menggahkan. Nampak gah Dune ni. Dan aku tak tahu sebab some of the character dah mati kan dalam filem ni. So aku tak tahulah sama ada in part 2 dia akan bawa bring more character-character melalui lakonan pelakon-pelakon hebat. Okay, tapi yang tu kita tak tahu lagi. So aku rasa for me, this movie deserve 3 stars for me. Sebab aku rasa movie ni bagi aku personally, this review is personal review eh. Bukannya nak kata, oh sebab orang lain kata Dune best, aku perlu ikut. Tak. For me, filem ni adalah sebuah filem yang biasa. Dan aku bukan gemar filem-filem yang macam ni. Okay, personally. Jadi aku rasa movie ni gagal nak menarik perhatian aku untuk menjadi seseorang yang memuji filem ni. Okay, aku rasa filem ni biasa-biasa. Dan for those yang nak tonton filem ni untuk suka-suka makan popcorn, I think this movie is not for you. This movie perlukan orang yang memang betul-betul get into the movie, yang memang boleh explain everything. Kalau hampa-hampa suka tengok Game of Thrones ataupun Wheel of Time, that's like Amazon Prime tu, movie ni memang untuk hampa. Aku rasa the story of Star Trek is more simple than this kan. Dan aku rasa macam itulah pendapat aku. I'm not a fan of Dune. Okay, tapi aku salute dia punya CGI, dia punya setting, dia punya kerja-kerja untuk menghasilkan filem tu memang sangat teliti. Especially tu Worm tu. Worm tu memang gila-gila lah. Memang one of the best things lah semenjak aku tonton filem Tremor yang Kevin Bacon tu. Okay, so itu sajalah pendapat aku berkenaan dengan filem Dune. Okay, kita jumpa lagi di review akan datang. Assalamualaikum.